Welcome to Hello, assalamualaikum. New day, new hope tiba. Okay. Sekarang kita dah get ready. Bangun awal pun masih lambat juga. Lambat dah berapa minit dah. We supposed to be on road at 7 a.m. Sekarang dah 7:13 pagi. And then kita tengah tunggu dia ambil sleeper. Beli sleeper sebab nak pergi pantai. Pasal sleeper tinggal kat rumah. Bagus. Padaku kena ku benar-benar cinta, benar-benar sayang. Tiba tanya kemana kau hilang, kemana kau menghilang. Makan patap bihun sup utara. Ketiau sup utara, bihun sup utara. Lepas tu kan sebenarnya tadi kat bawah train ni kita orang dah perangkap satu anak lipas. Kejut ya, tapi nasib baik lah cucu Kasim ni tidak menjerit sekuat hati walaupun orang sebelah meja mendengar. Cucu ada tray? Kau tak ada tray kan? Jangan masuk kau punya tudung. Tudung kau ni masuk. Kita dah sampai atas jambatan. Sikit lagi. Lepas tu, Nasi kandar. Hey, I can. Kita orang dah sampai dekat Muhammad Rafi'i Nasi Kandar. Ni recommended by kawan Ara. Lepas tu kan, sekarang pukul 1:18. So, look at the queue. Beratur lagi semata. Oh, Nasi Kandar. Nasi Kandar. Buat jambu ke? Ha. Hodohnya aku. Come here. I want to tell you tadi beratur kan sebab ke mana? Rafi. Kita bungkus sebab look at this. This is one portion, one person portion. Banyak. Boleh makan ke ni tak? Okay. Je kan? Letak ayam dalam ni lah. Semua dalam. Jom. Beratur. Marilah. Saya yang beratur. Saya kena masuk saya juga. Saya yang beratur. Okay. Saya yang beratur. Ah. Ha, ini namanya orang tamak. Eba. Tadi nak cakap kat Long ni macam kena beli dua ah. Macam tu. Mampus. Gila.
gila. Nampak tak tamak sekali. Saya memang tamak. Bayar tadi okey tak bayar? Bayar. Bijak. Patutnya unboxing tu. Ya tu saya sedang buat lah ni. Tu. Tak apa. Eh, besar. Ambil lah gambar. Mana punya? Nampak ambil kalung. Can you give me tissue? Eh, letak tisu kat tepi-tepi sana. Wih, ayam okay, pen. Selamat menjamu selera. Majuhi bawah rumah balik dan amin. Marzatana hakina azabana. Amin. Ya Allah. Amin. Ooh, look at this. Nasi kandar. Jemput makan.